Kenapa kita disuruh tutup pintu dan tingkap rumah masa maghrib? Nabi suruh. Sebab apa? Kerana ramah syaitan pada ketika itu. Dah masuk, dah wajib masuk. Kemungkinan masuk. Nabi dah kata bila garis itu memang masuk. Nabi dah kata memang masuk. Nabi kata berkeliaran di luar rumah ketika maghrib syaitan. Masa matahari tengah sunset nak turun. Ha. Jadi dalam kitab-kitab hadis, bila dah gelap dah, kalau kita nak buka semula, boleh. Okey? Dah kalau kita tutup pun, garis, dah kalau ada orang baru balik, kita buka tak letak masuk kok. Masuk pun masuk celah itu. Jadi bijak mu dah budak. Ha. Kata ulama, maksud dia masuk itu ialah mu tidak tutup pintu terbuka. Ha. Bila mu tutup dah, orang masuk, membuka kejap pasal dia nak masuk, dia tak boleh masuk. Nampak? Haa.